Sementara itu, saingan bawah 16 tahun lelaki turut menyaksikan pilihan utama Chua Kim Sheng dari Selangor mengesahkan slot ke separuh akhir selepas menundukkan wakil tuan rumah Tiu Hen Zuan dalam pertarungan 3 set. Tewas 18-21 di set pertama, Kim Sheng bangkit dengan aksi yang lebih konsisten untuk menang 2 set berikutnya, 21-19-21-9. Nanti Kim Sheng di separuh akhir ialah rakan sepasukan yang juga pilihan ketiga, Yap Juin An, selepas menundukkan pemain Kuala Lumpur Brian Chang Kai Yang straight set 21-15-21-19. Melengkapkan dua lagi slot separuh akhir ialah Muhammad Haris Sufian Rushdan dan Hui Xiao Heng. Haris yang beraksi untuk Selangor dipaksa bekerja keras sebelum mengesahkan kemenangan straight set 21-18-21-19 ke atas rakan sepasukan Chua Jin Yang. Manakala Xiao Heng dari Kuala Lumpur mengesahkan slot ke separuh akhir selepas menang ke atas wakil tuan rumah Muhammad Arifin Nazri Mat Zakaria 21-17-19-21-21-17. Turut berlangsung saingan bawah 12 dan 14 tahun melibatkan perseorangan serta bergu lelaki dan perempuan.